Assalamualaikum and hi everyone. Welcome back to Mira Kitchen. Hari ni kita nak masak tosai tepung gandum. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Okay. Pertama sekali tepung gandum. Saya masukkan lebih kurang dalam 2.5 cawan tepung gandum. Kita masukkan telur sebiji. Kita masukkan garam. Kita masukkan sedikit susu. Anda boleh masukkan susu cair pun boleh. Okey, kita masukkan sedikit air. Dan kita gaulkan serati. Kita tak nak terlampau cair atau terlampau pekat ni. Nak guna tangan pun boleh, tapi paling senang nak guna whisk ya, supaya dia tak bergumpal. Nak guna blender pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Adunan ni kena macam ni eh. Ada gumpalan sikit-sikit macam ni tak kisah, no problem. Okay. Sikit-sikit kecil-kecil tak apa, no problem. That's normal. Kalau anda nak lagi halus boleh blender. Okay. Sekarang kita tunjuk cara nak masak. Kita gosokkan pan dengan tisu. Then bismillahirrahmanirrahim, tuangkan. Kita pusingkan perlahan-lahan. Okey, kita boleh gunakan butter eh. Dia dah nampak macam dah kering-kering kat atas ni kan lah. Kita sapukan butter sikit-sikit. Okay, sekarang kita kebalikkan dan kita tunggu dia ada garing sikit kat bawah tu eh, baru sedap. Ha, nampak cantik kan? Okay, at this point kita sapukan butter ke margarine ke. Usually butter dengan margarine sedap untuk tosai ni eh. Minyak sapi tu saya tak pernah sapu, rasa macam tak sesuai. Tapi kalau anda nak sapu minyak sapi, ikut suka. Okay, no problem. Okay. Dah siap. Kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Tata, bye.